Kita mula dengan pegawai semula untuk dikenal. Muhammad Dennis Akhil bin Azlan. Sila ke depan. Muhammad Yang Mulia Tengku Azman bin Raja Hassan, iaitu ketua jurulatih kita. Ni Ahmad Fadli bin Ileh, penolong jurulatih. Bau jelas kita. Muhammad Azam bin Osman, iaitu jurulatih penjaga gol. Ahmad Faizal bin Osman, jurulatih kecergasan. Dan pegawai terakhir kita iaitu Nur Azmi bin Muhammad. Bakal letak benda lagi setahun ni kan? Ya? Tak bergerak lah. Ini adalah merupakan pegawai-pegawai padang kita yang akan bertugas untuk memastikan pasukan belia pada tahun 2015 ini mengekalkan juara seperti tahun 2014. Terima kasih. Yang pertama iaitu Khairul Anwar bin Hatta. Berasal daripada Gua Musang, berumur 18 tahun. Masih muda lagi. Yang kedua, Muhammad Zul Fahizi bin Aziz. Berasal daripada Tumpak. Muhammad Azwan bin Arifin. Ni orang main lama ni, orang terlepas kan? Ahmad Amirul Amin bin Muhammad. Muhammad Fatur Rahman bin Muhammad. Muhammad Hakim Ismail. Muhammad Fadilah bin Muhammad Fauzi. Fadilah Pak Iki itu Presiden. Oh, ya. Dia terdapat dia. Muhammad Ramani Nabil bin Ruslan. Muhammad Fadilah ni dia main untuk Presiden. Muhammad Syazwan Fikri bin Muhammad Usairi. Khairul Anwar bin Zahari. Khairul Anwar ya. Muhammad Amsar bin Abdullah. Ahmad Asri bin Ahmad Azam. Muhammad Hafifi bin Afandi. Muhammad Syafiq bin Syafi'i. Muhammad Nazmi bin Muhammad Alwi. Muhammad Ashraf bin Rojani. Ini ayah dia ni, sebab kat saya ni. Muhammad Faris bin Muhammad Ridwan. Muhammad Fitri bin Muhammad Ridwan. Dua-dua. Oh, adik-adik ni. Oh, hebat. Muhammad Daniel Hakim bin Rahman. Sini. Muhammad Syayuti bin Ismail. Muhammad Ridwan bin Nordin. Muhammad Azrul Fahmi bin Muhammad Azman. Oh, yang orang ni goalkeeper.
Amir Ashraf bin Azmani Azmari, Muhammad Syafiq bin Zulkifli, Khairul Rizam bin Rizam. Kau ada player yang tak ada? Tak ada nama? Ada? Semua ada? Ha, kalau tak ada tu dia kena drop kan? Okay. Ha, jadi ini adalah barisan pemain-pemain 25 orang yang akan ditentukan first 11 nanti oleh Coach Julatih kita lah. Jadi inilah pemain-pemain yang bakal menggegarkan pasukan bola sepak Kelantan Piala Belia pada tahun ini. Dan oh ya, saya tengok bang Walid.